Manakam. Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Sehat? Okey. Hari ini saya nak masak mi goreng ah. Dah lama saya tak masak mi goreng ah. Anak-anak pun teringin nak makan ah. Ini style saya, simple lah tapi memang sedap. Jom kita tengok bahan-bahan dan cara memasak. Untuk mi goreng saya ambil satu keping tahu ah. Tahu ni saya potong besar, saya nak gorengkan dulu ah. Okey, minyak pun dah panas, kita start menggoreng dulu ah. Anak-anak ai suka kalau saya gorengkan tahu besar-besar sikit ya. Bila kita goreng goreng ke Maggi ke, dia orang suka makan ah. Dia orang tak suka kecil-kecil ah, dia orang suka besar-besar macam ni. Kawan-kawan pun cuba tengok, memang sedap lah. Okey, kita gorengkan tahu ni ya. Sampai separuh masak ah. Okey. Okey kawan-kawan, kita goreng separuh masak lebih kurang macam ni ya. Okey, kita gorengkan semua cara yang sama. Okey, sekarang dalam kuali yang sama saya goreng tahu, saya letak minyak 2 sudu makan ah. Okey, saya tinggalkan minyak yang kita goreng tahu tadi ya. 2 sudu makan ah. Okey, minyak pun dah panas. Kita start menumis ah. Okey, minyak dah panas. Sekarang saya masukkan 4 ulas bawang putih ya. Saya cincang halus ah. Okey. Kita tumis sampai dia wangi lah. Dah bertukar warna. Okey, ini ialah fishball ah. Fishball dia macam fishball, fish cake, ada udang, sotong, dia ada banyak perasa ah. Okey, ini saya pernah bagi tahu dalam video saya, dia fishball steamboat. Kalau kita beli kat supermarket, fishball steamboat ni dia ada banyak ah. Dia ada ikan, udang, sotong, lepas tu banyak jenis lah dia ada. Okey. Saya selalu beli macam ni, saya simpan dalam peti sejuk sebab nanti senang kita boleh buat sup ke, goreng ke, senang. Okey. Ni saya ambil lebih kurang semua dalam 1-1, 2-2 lah. Okey. Sekarang saya nak masukkan lah. Kita goreng lebih kurang 1-2 minit cukup lah. Okey, sekarang saya nak masukkan cili giling ah, lebih kurang 3 sudu makan ah. Kita tumis sampai dia pecah minyak ah. Okey, sekarang saya nak masukkan sos cili ya. Kita masukkan lebih kurang 2 sudu makan ah. Kita masukkan sos tomato pun sama, lebih kurang 2 sudu makan ah. Kicap manis ah. Lemak manis ah. Kita masukkan lebih kurang 2 sudu makan juga. Sos tiram ah. Pun sama juga, kita masukkan lebih kurang 2 sudu makan ah. Kicap cair pun sama, kita masukkan 2 sudu makan. Kicap pekat 1 sudu makan ah. Okey, lepas masukkan sos kita kacau sekejap ah. Lebih kurang 1-2 minit ah. Okey, bila sos kita semua mendidih, saya masukkan sedikit air ah. Kita bagi mendidih lagi ya. Okey, sekarang saya nak masukkan ini kuih ya, kuih tepung gandum. Saya ada masukkan bawang, kucai, tauge dan sedikit ikan bilis ah. Okey. Lepas tu saya dah goreng, lepas tu saya potong kecil-kecil ya. Okey. Saya buat kuih macam ni untuk masukkan dalam mi goreng ah. Nanti masa makan tu sedap sikit ya, macam mi goreng mamak ah. Okey, saya masukkan ah. Kacau sebati, lepas tu kita masukkan mi. Ni mi kuning ah. Okey, saya ambil satu paket dah. Saya dah cuci bersih ah sebab dia ada rasa kapok ah. Jadi kita kena cuci bersih ah. Okey. Saya dah cuci bersih, saya dah toskan ni air semua. Sekarang saya nak masukkan satu paket mi ya. Lepas masuk mi, kita kacau sebati ya.
Sekarang saya nak masukkan tahu yang saya goreng tadi ya. Okey, lepas masuk tahu, kita kacau sebati ya. Okey, sekarang saya nak masukkan sayur ya. Saya ambil sedikit tauge dan sayur sawi ya. Saya potong kecil, saya dah cuci bersih ya. Lepas masuk sayur, kita kacau lagi sebati ya. Mi goreng ni kawan-kawan simple tapi sedap lah. Anak-anak ai suka kalau ai masak cara macam ni ya. Sekejap aja kita boleh sediakan ya. Rasa dia pun memang sedap the best dah. Bila kawan-kawan cuba dan bagi komen inbox saya. Okey, sekarang saya nak masuk garam ah. Garam ni kawan-kawan tolong masukkan sedikit demi sedikit ya sebab sos-sos kita semua dah masin ah. Okey. Lepas masuk garam, kita kacau sebati, kita rasa tengok. Kalau tak cukup, baru kita tambah lagi ya. Okey, kawan-kawan. Sekarang saya nak masuk telur. Ha. Dekat tengah-tengah ni, saya buat lubang. Ha. Saya nak masukkan 2 biji telur. Ha. Lepas masuk telur, kita tinggikan api. Kita kacau-kacau sikit ya. Okey, bagi telur ni masak sikit, baru kita kacau sebati ya. Okey, kawan-kawan. Sekarang kita kacau sebati ya. Telur kita pun dah separuh masak, api kena tinggi ya. Okey, kita kacau sebati ya. Okey kawan-kawan, mi goreng style saya simple dah siap. Saya harap kawan-kawan cuba ya. Okey kawan-kawan, mi goreng simple style saya dah siap. Saya harap kawan-kawan cuba dan bagi komen di inbox saya. Jangan lupa subscriber untuk mendapatkan video-video terbaru saya. Okey kawan-kawan, bye.